Hai, Assalamualaikum. So, hari ni kita akan bincangkan sama ada penggunaan inhaler boleh membatalkan puasa ataupun tidak. Okay, inhaler ni adalah sejenis alat yang digunakan untuk menyedut ubat, yang digunakan untuk merawat pesakit asma ataupun apa-apa penyakit lah yang berkaitan dengan pernafasan. Inhaler ni ada banyak jenis. Kita ada metered-dose inhaler, ada acuhaler, ada turbohaler. Tapi yang paling banyak digunakan oleh pesakit asma adalah metered-dose inhaler ataupun dikenali sebagai MDI. MDI ni pun ada banyak jenis. Okay, dia berbeza mengikut fungsi. Tapi yang selalu diberikan kepada pesakit asma adalah inhaler reliever dan juga inhaler preventer. Inhaler reliever ataupun pelega mengandungi bahan aktif salbutamol, di mana ia berfungsi untuk mengembangkan saluran pernafasan. So, bila pesakit kena serangan asma, di mana dia batuk-batuk, dada dia sakit, okay, sesak nafas. So, bila dia ambil salbutamol, dia akan rasa lebih lega. Dos yang digunakan selalunya adalah 2 sedut bila perlu. Manakala inhaler yang kedua iaitu preventer, pencegah, ia mengandungi bahan aktif budesonide. Okey, kebanyakan preventer akan ada steroid sebab ia membantu untuk mencegah pesakit asma daripada terkena serangan asma. Ia perlu diambil setiap hari, ada yang 1 sedut 2 kali sehari ataupun 2 sedut 2 kali seharilah, berbeza mengikut individu. So, bila tiba bulan puasa, ia menjadi satu persoalan lah sama ada inhaler ni batal puasa ke tak batal. Sebab bila kita nak pakai, kita kena letak inhaler tu dalam mulut. Kita kena picit, tarik nafas dalam-dalam supaya ubat tu sampai ke paru-paru. Untuk yang inhaler preventer yang ada budesonide tu, dia tak menjadi masalah sebab memang kena ambil everyday. Jadi, kita akan consultation untuk ambil 2 sedut pagi masa sahur dan juga 2 sedut malam masa berbuka. Okay, tapi bila salbutamol, dia perlu diambil bila perlu kan? So, bila ada emergency si baru pakai. So, kalau tengah puasa macam mana? Batal ke tak batal? Okay, kalau kita tengok page Mufti Wilayah Persekutuan, ada satu terbitan tahun 2016 lah yang membincangkan tentang fatwa penggunaan inhaler di bulan puasa. Okay, ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, ia mengatakan bahawa penggunaan inhaler tidak membatalkan puasa. Okay, justifikasi dia sebab kuantiti ubat yang sampai ke perut tu adalah terlalu sedikit dan dimaafkan. Okay, satu inhaler ia mengandungi 10 ml cecair. Dalam cecair tu ada ubat. Okay, so dia boleh disembuh sebanyak 200 kali. Okay, sebab satu inhaler ada 200 puff. So, bila kita sembuh sekali, ia mengeluarkan tak sampai 1 ml air, which is bersamaan dengan 1 titis air. Bayangkanlah 1 titis air tu bila masuk dalam badan kita, mostly mesti akan pergi ke saluran pernafasan. Okay, akan ada tinggal sedikit dekat kerongkong dan baki dia akan sampai ke perut. So, baki yang sangat sedikit tu dianggap sebagai sesuatu yang tidak membatalkan puasa. Dan pendapat yang kedua mengatakan ia membatalkan puasa sebab inhaler tu memang kita akan masuk ke dalam mulut dan bila kita picit, ubat tu akan sampai juga ke perut. Tapi kesimpulan di akhir artikel tu, mereka bersetuju untuk lebih kepada pendapat yang mengatakan bahawa inhaler tu tidak membatalkan puasa. Okay, so kalau patient datang ke farmasi, okay, selalunya kami akan counsel lah, our practice akan selalu cakap ini bergantung kepada pesakit sebenarnya. Kalau pesakit tu, dia lebih cenderung kepada pendapat yang mengatakan bahawa inhaler tu membatalkan puasa dia, dan tak apa, bila berlaku kecemasan, ambil macam biasa, kemudian puasa tu dah terbatal kan, so tak apa, boleh digantikan balik di bulan yang lain. Tapi bagi pesakit yang yakin pada pendapat mengatakan bahawa inhaler tu tidak membatalkan puasa, so bila kita pakai inhaler tu di waktu kecemasan, kemudian kita boleh sambung puasa balik macam biasa, tak menjadi masalah. So apa pun bergantung pada pendapat masing-masing.